Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning class. Waalaikumsalam Miss. Semua sihat ke pagi ni? Dah nak start dah? Sihat. Alhamdulillah. Okay, right. So saya dah tengok awak buat ED puzzle tu. Ada banyak lagi lah yang tak siap, tapi tak apalah, at least dah lebih pada setengah tu okey lah kot. So kita akan discuss juga, cuma it's good for you to first attempt the questions before we discuss supaya awak tahu benda apa jadi. Okay, kali ni saya nak guna approach tu lah sebab saya ada buat dari last batch lagi. Saya buat soalan tutorial, so means before kita discuss saya akan buat ED puzzle macam tu. Okay, boleh So yang awak buat, awak check dulu, nanti baru kita tanya soalan. Kalau kata tak clear, baru kita akan further discuss. Okay. Okay, Miss. Alright. So now, kita akan start lah dengan our lesson for this semester, very first lesson. Kita semua ada 13 chapters for this semester. First 3 chapters belongs to like physical chemistry. They're more to calculations, more to diagram, more to explanations lah. Okay, so it's first 3 chapter. Chapter 1, reactions kinetics. Chapter 2, thermochemistry. Chapter 3, electrochemistry. Starting from chapter 4 until 13, kita akan cover organic chemistry. So out of the 13 chapters, only one of them will be the one being asked for assignment. So that will be chapter 4. Chapter 4 is the introductions to organic chemistry. Apart from that, chapter 5 sampai 13 tu akan masuk exam lah. Okay, cuma kita sebab awak most of the time awak akan face to face punya lesson, it might be exam subjektif macam biasa sebab last batch kan, last sem kan awak buat objektif. Yang tu sebab most of the time awak dekat dalam online class. Yang ni rasanya memang dia stick, so saya akan ajar cara sepanjang kita belajar buat soalan tu, kita buat praktis sekali untuk exam. Okay. Okay, Miss. Okay, so yang banyak chapter tu dia nampak banyak tapi sebenarnya nanti dia relatable lah. Okay, yang tu nanti saya buat video asing ke, nanti kita discuss asing lah tentang berbahagian markup untuk PB semua tu. Okay, now kita akan start dengan our lecture. So usually lecture saya akan guna slide show saya yang saya guna dekat dalam video, right? Betul tak? Selalunya saya guna slideshow yang saya guna dekat dalam video kan? Kali ni sebab saya perasan dia lebih kepada applications, jadi kita nak brainstorm all the ideas. Sebab tu awak perlu tengok video tu sebab kita nak guna balik and kita nak discuss. Okay, so chapter 1 is called reactions kinetics. When you first heard about this reactions kinetics, what comes to your mind regarding the name of this chapter? The reactions belongs to siapa, kinetics tu macam mana? Give me some idea about this reactions kinetics. Kita ada 81 orang dalam ni. Tak nak sesiapa shout out ke? Any idea? Reaction between reactant. Okay, reactions ni reactant. Okay, kawan awak kata reactions ni maksudnya reactant. Sebelum ni pernah belajar tak pasal reaction? Apa yang awak jumpa dalam reaction awak? Ada reactant je ke? Ada produk. Ada reactions, ada produk juga. So basically these reactions comes from the chemical reactions. Okay, last semester pun kita belajar pasal chemical reactions, but what's the difference with the one we learn in semester 1 and semester 2? So there comes the second part, kinetics. Kinetics ni apa? Tenaga kinetik. Pernah belajar tenaga kinetik? Pernah. Tenaga kinetik tu apa? Tenaga yang bergerak. Ya, tenaga yang bergerak. Dia bergerak statik, tak ada apa-apa perubahan dari segi apa? Bila kita bergerak, dia perlukan apa? Kita nak tahu apa beza reaction ni dengan reaction ni dari segi pergerakan dia. Pergerakan semua reaction sama ke? Tak. No. Apa term dia tu? Dia sebut pergerakan, Ali bergerak dari point A ke point B tak semestinya sama dengan
apa yang diambil dari untuk Ahmad dari point A ke point B. Ada beza. Apa benda beza dia? Masa. Energy. Masa. Yes, kinetics. Masa. Kita nak tengok untuk chapter reactions kinetic, kita nak tengok chemical reaction ni masa yang diambil. Laju ataupun lambat lah. Okay, so selalunya kita cakap pasal concentrations lah, temperature lah, itu factors affecting dia. Kita pun akan belajar balik benda tu dalam subtopik lain, tapi mainly nak cakap tentang amount being used up or being formed over a time. Okay, itu maksud reactions kinetics ni. Okay, daripada video yang awak tengok, benda tu jugalah yang kita nak guna. Dan saya perasan awak tengok tapi bila apply awak tak faham benda apa yang nak cari. Betul ke macam tu? Awak macam tak nampak benda ni berkait. Dalam satu video tu, kan saya first kita belajar ada benda ni, semua tu dia adalah flow sebenarnya. Okay, sebelum kita discuss lebih benda tu, boleh tak bagi tahu saya apa yang awak jumpa dekat dalam video tu? Ikut turutan. Reaction. Apa? Reaction rate. Yes, first benda kita jumpa reactions rate. Lagi? Lepas reactions rate? Differential rate equation. Yes, differential rate equations. Lagi? Rate law. Rate law. Rate law, good. Lepas rate law? Reaction order. Okay, rate law, part of it is reactions order di dalam rate law juga. Lagi? Half-life. Integrated rate law. Half-life. Okay, integrated rate law comes before half-life. Okay, betul lah tu. Okay, so basically kan, dalam subtopic 1.1 ni, ini sahaja yang awak perlu tahu. Maksudnya, awak kena be very clear with this term. What do they mean kan? Okay, half-life. Okay, ini sahaja sebenarnya. Tetapi awak kena tahulah macam mana cara guna dia. So hari ni kita nak tengoklah macam mana dari reactions rate boleh dapat differential rate equation. Dari differential rate equation dengan reactions rate gabung dapat rate law. Dari rate law kita akan buat sedikit integrations untuk dapatkan integrated rate law. Different things lah. Okay, daripada integrated rate law kita try to substitute beberapa apa kita panggil tu? Variables, nanti dia akan dapat half-life. So dia memang berkait dan ikut turutan. Okay ke so far untuk kita punya flow sebelum kita start? Okay. Okay. So now kita akan start dengan rate of reaction. So rate of reactions maksudnya reactions rate lah. Apa yang let's say dia apa-apa pun kena rely on chemical equation. So let's say saya bagi awak 2A plus 3B to form C. On the left hand side, kita panggil apa species tu? Kalau dalam chemical reactions. Reactant. Yes, these are reactants. On the right hand side, kita panggil dia Product. product. So now, untuk rate of reactions, apa yang dimaksudkan dengan rate of reactions by definitions? Change in concentration Change of concentrations, I heard change of concentration sahaja ke? of reactant or product. Okay, of reactant over time. So kita perlu ada, dia kata rate, bila daripada definitions awak boleh keluarkan dia punya formula lah. Okay, formula dia adalah rate is equal to, rate is equal to, okay, dia kata concentrations over time adakah untuk both reactants and product? Adakah untuk both reactants and product kita punya rate of reactions ni? Yes. Yeah. Yes, okay. So untuk rate of reactions, dia belongs to individual, okay? Individual species. Maksudnya cara tulis dia asing-asing. Individual species. Sebab tu awak jumpa dekat dalam soalan, dia kata rate of disappearance lah, rate of formations lah. Okay, reactant, kita tahu reactant akan being consumed throughout the reactions, right? Yes. Okay, bila being consumed, kita akan letak negative sign.
product will be formed. Bila will be formed, kita akan produce. Bila produce maksudnya dia bertambah atau berkurang? Bertambah. Bertambah. Okay, so bertambah. Okay, nanti bila awak nak tulis, kita ada berapa spesies sekarang ni? 3. Ada 3. Jadi adalah 3 rate of reactions. Okay, kalau kita being consumed, usually dia akan guna term rate of depletion, rate of disappearance. Yang telah digunakan lah, dia dah digunakan. Jadi cara kita tulis, kalau untuk 2A, yang ni macam mana cara kita tulis dia punya rate of reactions? Kita tahu dia ada negatif kan? Ya. Yes. Negative being consumed. Okay, now we know we are going to involve the change of concentrations. Siapa spesies awak sekarang? 2 ke A? Ke 2A? A. A sahaja. So bila change kita guna D lah. Concentrations of A over dt. Ini adalah change of concentrations over time lah. Okay, tetapi sekarang apa kita nak buat dengan nombor 2 kat depan ni? 1/2. 1/10. So kita akan jadikan this number 2, all the coefficients becomes the denominator. Okay, bukan power tapi denominator. So kita akan letak dekat depan ni, kita dapat 1/2 macam tu. Okay, what about this 3B pula? Macam mana kita nak tulis dia punya rate of reactions? Negative Negative 1 1 over over 3. Okay, awak terus negative 1 over something. Make sure to write rate before negative. Okay, dia tak boleh tiba-tiba negative something. Itu benda apa? Kita relate kepada rate. Okay, don't forget this rate beforehand. Boleh? Boleh, Miss. Boleh. So Boleh. rate is equal to, ni still reactant or product? Reactant. Reactant, so negative. So this negative dia adalah dB over dt. So our coefficient will become the denominator, means 1/3 macam tu. What about C? Rate equal to Rate. positive Okay, kenapa positif? Sebab pada produk. Sebab dia produk dia bertambah. Okay, rate equal to positive. So apa sambung dia? DC over DC DC over over dt. Yes, DC over dt. Ini saya bagi contoh in general. Kalau dia dah bagi spesies, awak kena masukkan spesies dia lah. Okay. Okay. Okay, Okay, Miss. Miss. Itu untuk rate of reactions, kita memang ada untuk setiap spesies. Alright, so from this rate of reactions, tadi kita brainstorm, we have differential rate equations. What does it mean by differential rate equations? Apa yang dimaksudkan Shows. differential? Okay, shows. The relationship between the rate of disappearance of reactants and formation of products. Okay, so dia kata shows the relationship. Kalau relationship, kalau tadi kita buat benda ni asing-asing kan? 1, 2, 3. Bila kata relationship, bolehkah kita buat asing-asing macam ni lagi? Tak boleh. Dia akan duduk dalam satu sentence. Okay, dalam satu sentence dia bergabung. Awak perasan tak sekarang ni, benda yang sama adalah rate, rate dan rate. Maksudnya kita nak kata rate diorang ni berkait rapat sebab diorang letak dalam satu chemical equations. Boleh? Boleh, Miss. Okay, so that's how you form your differential rate equation. So how do we write the differential rate equations for this reaction? How do you start? rate Rate equals to equals to Rate equals to negative 1 over yes, over dA over dt. equals to Yes, equals to negative 1 over 3 dB yes over dt. Lagi? equals to equals to positive DC positive over dt. dC over dt. Yes, positive dC over dt. Okay, walaupun the product got only 1 mole, 1 coefficient, please write positive. Okay, dia memang very particular lah sebab we are talking now about the rate. Rate ni dia sangat mementingkan sign. The sign indicates whether they are product or reactant. Even though kalau tak ada positif tu kita tahu dia adalah positif. Alright.
Okay, dah. So dapat differential rate equation. Lepas differential rate equations, kita akan proceed with apa tadi yang kita cakap tu? Rate law. Yes, kita ada 3 gabungan lah. So saya akan tulis sekaligus. Kita akan buat kat page 11 sebab dia banyak. Tetapi kita brainstorm dulu apa yang dimaksudkan dengan diorang-diorang ni. Rate law, integrated rate law, dan juga half-life. Okay, rate law. What does it mean by rate law? Reaction yang relatekan rate constant dengan concentration of reactant. Okay, reactions tu dia relate apa yang relate kepada apa? Reactions tu kita nak tulis reactions ke kat depan? Kalau rate law ni. Rate. Rate. Okay, so awak kata rate that relates rate constants. Can I know rate constants tu kita guna simbol apa? K. Okay. So dia kata rate constant. Lepas tu dia relate kepada apa lagi? Concentration of Concentration reaction. of the Concentration. reactants. Only the reactant. If we rely on these reactions, chemical reaction yang tadi, 2A plus 3B to form C, kita nak guna semua ABC ke AB saja atau C saja? AB saja. Okay, AB saja. So kita akan relatekan dia, kita letak concentrations of A, concentrations of B. Dah lengkap ke kita punya rate law? Belum. Belum. Kita sepatutnya ada apa? Power. Power. That power belongs to apa? Order of reaction. Order of reactions. You are free to put A, B ke, X, Y ke, MN ke, YZ ke, ikut sukalah. Let's say saya guna M dengan N. Each of these species got their own reaction order. Can I know how are you going to determine the reactions order? Can we simply take the coefficients given in the equations? No. Tak boleh. Okay, so kita tahu dah, okay, rate ni rate lah. Okay, K ni adalah rate constant. Okay, so M dengan N ni dia adalah reactions order. So order of reactions. How are you going to determine them? Order of reactions ni. Dapat pada stoichiometry awak ke? Daripada coefficients ke? Experiment. Okay, dia daripada eksperimen. Dia cannot be determined stoichiometrically. Maksud stoichiometrically daripada balance equation lah. Kita tak ambil coefficient tu. Maksudnya walaupun kat sini A kita ada 2 kan. Kita tak letak 2 tu sebagai power. M dengan N reactions order ni hanya boleh ditentukan melalui experiment. Determined via experiment. Okay. Adakah kita nak kena conduct eksperimen tu? It depends on the questions. Okay, nanti awak akan further belajar lagi dalam subtopik yang sama, cuma hours yang belakang sikit. Okay, selalunya dalam soalan dia akan bagi tahu terus. Kalau dia tak nak awak buat apa-apa, maksudnya plot graph ke anything, dia akan cakap A reactions order with reactions order with respect to A adalah second order, with respect to B adalah first order, macam tu. Dia boleh bagi tahu terus ataupun dia akan bagi awak data. Bila sebut eksperimen, dia tentang data. Bila sebut data, itulah di situ awak boleh buat kita panggil tu. Ada cara yang kita belajar, ada 3 cara. Bila sebut data, it's either you perform initial rate method. Initial rate method ni dia guna calculations, guna formula. Lepas tu kalau data juga, bila banyak data, kita boleh buat graph. Awak ada 2 jenis graph. Graph yang pertama adalah linear graph. Macam mana kita nak tahu dia first order, second order or zeroth order ke? Kita kena make sure data yang kita plot last sekali dia bagi linear graph. Maksudnya naik ataupun turun, tak kisah. Janji dia dapat linear graph, most of the points are on the line, then dia di-consider sebagai order of reactions yang tu. Okay, another way is by plotting half-life graph. Okay, half-life graph ni dia ada cara baca dia. Macam nak tahu cara baca dia, kita kena tahu dulu sekejap lagi masa kita cover for half-life tu. Kita tengok apa dia punya formula,
kita relatekan, dapat tak conclusion sama macam formula tu? Boleh? Boleh, Miss. So integrated rate law. So from the integrated rate law, asalnya datang pada rate law, kita akan buat integrations. Okay, untuk buat integrations awak pernah belajar kan yang kita guna macam cacing tu. Yes. Okay, tapi awak tak perlu tunjuk pun dalam chemistry ni. Maksudnya, and as long as you know macam mana integrations tu works, and then you can simply memorize the formula. Tapi kalau awak susah nak memorize, then awak can buat from scratch lah. But it takes time. Kalau boleh hafal lama-lama nanti awak buat soalan, awak akan terhafal lah sendiri. Okay, bila kita buat integrations ni juga nanti, macam mana dapat this integrated rate law? Dia basically, kalau tengok dalam video, we are going to combine both rate of reactions and rate law. Okay, is it? Rate of reactions and rate law. Maksudnya, dekat rate ni, kita tukar dia sebagai rate of reactions, dA over dt ke apa benda dah yang tu. Okay, tak apa, sekejap kita tengok sama. And last one is half-life. Dekat half-life ni, kita akan apply certain benda. Whenever you have T, this T dia akan comes from integrated rate law lah. Awak jumpa T tak dekat rate law? Awak ada jumpa time tak dekat rate law sahaja? Rate law ni, ada tak dia nak kita nampak time? Ada. Dekat integrated rate law yang baru ada sebab bila kita integrate dia ada T, dia ada zero macam tu. Sebab tu ada T. So kalau katalah soalan minta pasal time ke apa, awak tak boleh dah ketulis rate law. Memang dah tak ada dalam rate law tu. It's either integrated rate law or half-life. Kalau minta time saja, obviously integrated rate law. Macam tu lah. Nanti awak dah hafal, awak tahu. So kalau half-life ni, macam mana kita nak dapatkan half-life formula? Whenever you have T in your integrated rate law, you are going to substitute with T half macam tu. Tukar. Okay. Lepas tu, another thing to be substituted adalah whenever you have A ni adalah species lah, your reactant lah, time, kita akan tukar dia dengan half of initial concentrations. A naught adalah initial. Naught tu adalah initial concentrations of the reactant divided by 2. Dia kena apply benda ni dalam awak punya integrated rate law untuk dapatkan half-life equations. Okay? Okay, Miss. Okay, clear ke up until here? Untuk kita punya flow? Clear, Miss. Okay, so now kita akan buat the one by one. Kita akan tengok rate law untuk 0th order, 1st order and 2nd order. Okay, I want to remind you order of reactions with respect to reactant, each reactants is not the same as in overall order of reactions. Overall order of reactions gabungan berapa banyak reactant yang ada dekat dalam awak punya chemical equations, maksudnya dalam rate law awak. Kalau A tu 2, B tu 1, overall dia berapa? Adakah masih 2? Tak sama kan? Dia jadi 3. So kalau dia minta overall order of reaction, awak simply tambah je lah. Kalau dia minta order of reactions with respect to A, then bagi tahu yang A sahaja. Kalau B, B sahaja. Kalau overall tambah 2-2. Yang kita nak buat sekarang ni, kita nak buat yang with respect to each reactant. Okay, so saya akan bagi situations lah sebab kita tak ada data, jadi saya yang akan bagi randomly. Okay, kalau rate law, let's say for these reactions, it states that okay, selalunya lah bila dalam notes awak tu dia guna A sahaja sebab dia banyak melibatkan decomposition reactions. Decomposition faham apa benda? Okay, you initially got large molecule and then you pecahkan dia jadi kecil. Daripada satu nak jadikan banyak macam tu. Oh, okay. Sebab tu dia guna satu je, selalunya A. Dia nak tunjuk untuk each reactant. Macam kes kita ni ada 2. Tapi let's say, saya kata, what if concentrations, order of reactions with respect to both A and B adalah 0. Jadi awak pun tulis je lah. Awak tulis rate, macam mana kita tulis rate ni, equal to Okay. Okay. Sambung.
Saya kata dua-dua tu kosong. A berapa? Dia punya order? 0. Zero. B? Zero. Zero juga. Okay, so bila concentrations or any number power of zero, dia akan jadi 1. 1. So kita boleh simplify dia. Lastly, therefore, our rate law for zeroth order reactions equal to K only. Okay, boleh? Okay. Okay, now kita dapat rate equal to K. Maksudnya kalau awak increase the concentrations of A or B, will they affect your rate of reactions? Will they increase your rate of reactions? Awak tengok sekarang ni rate equal to K sahaja. Kalau saya pergi doublekan concentrations of A dan juga triplekan concentrations of B, power of zero, ada beza tak kepada rate awak? Tak ada. Tak ada beza. Maksudnya dia tak depend on the concentrations untuk zeroth order. Correct? Okay, Miss. Okay, sebab tu kalau awak tengok dekat video yang zeroth order punya summary, dia punya graph dia sama je, rate against concentrations, dia remain unchanged. Awak tambahlah double ke triple ke half ke, dia punya rate akan sama je dengan dia punya constant, tak ada perubahan. Okay, Miss. Okay, so now untuk integrated rate law, untuk kita form integrated rate law equations, you must combine both rate of reactions dan juga rate law. Okay, macam mana rate of reactions kita tadi? Okay, kita ada, okay, let's say kita ambil A je lah. Okay, kita ambil A je, saya nak tunjuk A. So awak pun letak D A over dt lah, saya nak guna pen ni. Kita ada the concentrations of A over dt. Okay. So sekarang, ni saya dah tak guna dah ni. Saya tak gunalah this whole thing, saya assume dia yang decompositions tu. Okay, dA over dt, tahu tak mana saya dapat dA over dt ni? Tahu tak saya dapat mana dA over dt? Awak? Dari mana saya dapat rate of reaction ni? Untuk dapat integrated rate law, dia adalah comparison between rate of reaction dengan rate law. Kita kena letak rate of reaction belah kiri, dA over dt. Sekarang saya tak guna dah yang 2A plus 3B tu, saya guna yang A sahaja tu, yang dalam awak punya lecture note. Tadi saya bagi contoh je yang atas tu. Okay, Miss. Okay, so rate law kita apa kalau untuk case tadi ni? Katalah kita ambil A sahaja, dia akan jadi K je kan? Ya, kita ambil ni. Yes. Betul. Dia akan jadi K sahaja. So here you are going to apply the integrations. Can you integrate ada dua variables? Boleh tak integrate two variables at once ni, macam dekat dA over dt buat integrations kat sini? Boleh ke? Awak belajar maths kan? Tak boleh. Tak boleh, kena buat apa dulu? Hello, kena buat apa? Saya yang tinggal lama pun saya ingat. Kena buat apa dulu kalau integrate? Dia tak boleh dua-dua D tu duduk belah kiri. Dia kena satu kiri, satu kanan with respect to one another. Pindahkan. Pindahkan bawa ke mana? Siapa? DT ke DA ke? DT ke kanan. Ya, so awak akan bawa dia, kena asingkan dulu. DA equal to K DT. Maksudnya kita akan integrate K with respect to DT. Integrate DA macam tu. Dia adalah T0 dia ke apa benda. Tapi ni jangan lupa, alamak lupa pula saya. Negatif jangan lupa sebab dia reactance kan. Betul, Miss. So yang ni pun negatif. Okay. Sebab tu nanti bila awak integrate, kita skip lah part integrate tu. Awak akan dapat lastly, dia akan jadi, saya terus ambil A0 minus AT
equal to KT. Mana dapat dia buat integrations lah. Time to 0. Okay, yang ni yang awak nak kena hafal ni. Okay, tapi sekarang ni kalau macam ni kan, dia akan buat graph tau. Kalau awak tengok sekarang ni, graph awak nanti dia akan dapat slope. Kalau kita tengok sekarang, kalau awak jadikan ini sebagai y-axis awak akan dapat positive slope, right? Betul. Okay, awak juga kena tahu yang bila kita ada y-intercept, so kita boleh juga ubah dia. Kita letakkan y-axis kita sebagai AT. So AT nanti kita buat AT on the left, everything else bawa ke sebelah sana lagi satu. So bawa ke kanan ke sini, dia akan jadi AT A0 minus KT. Betul tak? Kalau saya rearrange. Betul. Betul. So from this A yang ni, kalau kita buat graph, dia akan dapat, okay, siapa kita punya y-axis? AT. AT. Okay, so our y-axis gonna be AT. Now, do we have y-intercept? Yes. Yes, our slope gonna be positive or negative? Inversely or inversely or directly proportional? Inverse. Inverse. Maksudnya here gonna be your A0 somewhere around here, and then you will form your, nak buat warna apa, biru, merah. Kita akan dapat kita punya K. So this gonna be your negative K. Boleh faham tak yang tu? Okay, right. So itu adalah untuk integrated rate law for zeroth order reactions. Okay, so saya akan tak terus proceed ke? Okay, half-life teruslah. Half-life tadi kita kata dia akan apply dua benda, tukar. So sekarang ni dekat dalam awak punya integrated rate law, let's say the one yang I highlight here. Do you have T? Do you have T in your integrated rate law? Yes. Yes. Bila ada T, kita akan tukar jadi apa tadi? T half. T half. Okay, so let's say kita tukar dia jadi T half. Kejap. T half dengan kalau kita ada AT, kita tukar jadi apa? A0 over 2 kan? Ya, Miss. Yes, A0 over 2 yang tak perlu tak payah tukar minus K T half. So from these substitutions, awak akan rearrange T half on the left hand side, bawa satu side, the rest kita akan bawa ke kanan. Okay, last kali awak akan dapat A0 over 2K, is it? For zeroth order? Macam mana dapat? Okay, nampak tak? T half ni kita bawa ke kiri lah kata, so dia jadi positif, right? Diorang ni bawakan positif. Lepas tu A0 kan satu, kiranya kalau per 2, 2 per 2 right? 2 per 2 A0 minus 1 per 2 A0, is it? Yes. Okay, lepas tu awak akan dapat ni, bahagilah dengan K, bawa turun K, sebab tu nanti dapat A0 over 2K. Nampak ke macam mana dapat dia? Faham. Okay, so from this from this apa kita panggil ni, from this formula lah yang kita akan buat graph. Okay, sekejap lagi, graph tu kalau sempat lah saya cover sekejap lagi lah lepas waktu tutorial sekejap lagi. Kita buat dulu first order, okay? Okay, Miss. Alright, so now let's say saya cakap order of fractions of A is first order, untuk B pula zeroth order. How do you write your rate law? Rate equal to KA KA, tadi berapa order dia? 1. Oh, One. one. Okay, 1. Lepas tu kalau B, B 0. 0. Okay, lastly kalau kita simplify dia dapat apa? Rate equal to KA. KA sahaja. Maksudnya kalau kita increasekan concentrations of A double ke triple ke, dia akan affect tak awak punya rate? Akan efek. Akan affect. Kalau kita double, maksudnya dia bertambah ke berkurang? Bertambah. Bertambah. Okay. Kalau kita halfkan dia, bertambah ke berkurang?
Berkurang. Berkurang. Dan soalannya adakah dalam tutorial? Tapi saya tak cover dekat dalam lecture. Ada Miss. Okay, so saya terang siap-siap bila dia kata doubling ke halving ke the amount, dia kata selalunya soalan dia macam ni, by how many factors, how will the rate be affected when concentrations of ni is increased by factor of berapa ke something. Kita just buat apa? Okay, kat mana dia kata double ke triple, kita letak dekat dalam bracket. So let's say dia cakap concentrations of A is double, concentrations of B is triple. So, awak kena buat macam ni. Rate equal to K ni macam biasa. Dalam ni, kita tulis 2A. Kita letak 2 dekat depan A. Power of 1 kan? Betul tak? Ya. Okay, lepas tu kalau B tadi saya kata triple, letak berapa kat depan B? 3. 3B. Okay, sekarang ni, okay, awak perlu buat something pada 2 ni. 2 to the power of 1 dapat berapa? 2 to the power of 1 dapat berapa? 2, 2. Two. 3 to the power of 0 dapat 1. 1. So lastly awak tinggal 2 je. 2 tu adakah nak kekal dalam A? Tak boleh. Sebab kita ada rate law yang spesifik. Rate law kita K A to the power of 1, B to the power of 0. Any number yang awak ubah, dia akan dibawa ke depan. Ke depan ke mana? Letak di depan rate constant. So you are going to write like this, rate equal to 2K concentrations of A raised to the power of 1 and concentrations of B raised to the power of 0. Nak tulis pun tak payah tulis pun tak apalah sebab tak ada apa dah. Macam tu je. Okay. Okay, Miss. Tapi tak boleh stop sampai sini. Kalau dia tanya reactions tu bertambah by what factor, awak tak boleh kata rate of reactions will increase. No. Awak perlu jawab spesifik. It's either rate of reactions is doubled ataupun rate of reactions increase by factor of 2. Macam tu. Okay. Miss, nak tanya. For the first order, rate equals to K, kan A power of 1 lepas tu B power of 0. Kenapa B power of 0 instead of power of 1 juga? Oh, ni saya yang bagi randomly. Sebab sekarang ni kita nak fokus only on one reactant. Sebab just because our reactions just now ada 2 reactant, saya fokuskan pada satu je sebab untuk kita tunjuk ni dia banyak pun contoh dia cerita pasal satu punya. Sebab most of the reactions adalah decompositions. Oh, okay Miss, faham. Ni saya yang bagi random. Sebab soalan pun boleh bagi tahu terus instead of bagi unit ke, kadang-kadang daripada unit pun kita boleh buat juga. Okay. Right So kita akan buat, kita akan buat yang ni, dia punya integrated rate law pula. So rate of reactions kita, kalau kita kekalkan A sahaja, dia akan jadi apa tadi? Negatif dA over dt kan? Yes. Lepas tu sekarang K awak, kita ada tak concentrations yang kita depend on dalam rate law ni? Ada. Ada. So tulislah K concentrations of A, bawa balik. So kita gabung. So boleh ke kita nak integrate terus ke kita kena asingkan A sebelah, T sebelah? Asingkan. Asingkan. So awak nanti akan dapat negatif D concentrations of A over A kan, kita bawa A ke belah kiri. Equal to K awak. Saya rasa kan selalunya kita bawa negatif tu ke kiri kan. Saya tak ingat lah yang maths punya, saya rasa. Ni dia akan jadi negatif kan, negatif K dt sebab senang sikit, tahu tak? Ya. Tak saya lah. Tapi tak apa, awak tak boleh tunjuk pun benda ni. dt. Nanti barulah awak integrate dia. Once integrate, awak akan dapat apa? Bila 1 over concentrations, 1 over something, kita akan dapat ln kan? Yes, ln. So awak akan dapat ln A0 over AT equal to KT. Okay, so at the moment, if you keep the ln A0 over AT as your y-axis, then you will get directly proportional graph. Okay, but then if you want to form the
Sebab sometimes kan bila melibatkan calculations, dia tak semestinya guna this formula ni senang untuk masukkan value. Okay, sometimes awak kena rearrange jugalah, it depends. Okay, awak juga boleh rearrange dia sebab kita tahu ln A0 over AT ni dia bawa macam maksud division ni tolak kan. Betul, Miss. Okay, so awak boleh keepkan ln AT sebagai awak punya y-axis. So ln concentrations of A times equal to ln concentrations of A0 minus KT. Okay. So let's say saya nak buat graph untuk these integrated rate law equations. So our y-axis gonna be apa? Siapa y-axis kita? ln AT. Yes, ln concentrations of A power of T. Yang ni jadi, kita tak tulis tadi, ni time lah kan. Time. So kita ada ln A0 kita, ln A0 adalah intercept kat sini lah, somewhere around here sebab kita ada negatif. So ln concentrations A0, then awak akan form your graph. Inversely proportional. So this is gonna be your negative K, your gradient. Okay, so from this integrated rate law equations, ada tak T? Ada tak Ada. time? Ada. Boleh tak kita tukar dia jadi T half? Boleh. Boleh. So kalau ada AT, tukar jadi apa tadi? A0 over 2. A0 over 2 equal to ln A0 minus KT jadi T half. So bila kita rearrange dia, awak akan dapat T half equal to ln 2 over K. Okay, so this is the equations for half-life first order, ln 2 over K. Note that, okay, nampak di sini dekat zeroth order dia masih ada concentrations. Maksudnya nanti cara kita nak baca half-life graph tu, dia still depend on the concentrations. While for first order, ada tak any concentrations left in your half-life? Tak. Maksudnya nanti cara baca half-life awak, your half-life in first order takkan being affected by the initial concentrations. Itu cara baca dia lah. Nantilah kita tengok tu nampak ke. Next one, second order. Let's say saya cakap A is second order, B is first order. A is second order, B is zeroth order. How do you write your rate law? Rate equals to A power Okay. Power of 2 B power of of 0. 2 B power of 0. B power of 0. And lastly, kalau kita simplify, dia jadi apa? Okay. Rate equals to K. Itu sahaja. Maksudnya dia will rely only on concentrations of A. Okay, and then if we take this rate law together with the rate of reactions, sebab dia katalah dia ada A sahaja, kita akan dapat negatif dA over dt, kita compare with K concentrations of A2, right? Yes. Okay, lepas tu kita bawa lah dA over A to the power of 2 equal to negative K dt. Nanti apply integrations kat sini. T0 awak tu. Okay, yang ni dia tak sama lah. Dia bukan 1 over A dah. Dia adalah 2. Maksudnya nanti dia akan naik atas jadi negative 2 kan. Cara dia kita buat yang integration tu negative 2 plus 1 kot. N plus 1 kan, tahu tak? Saya tak ingat lah. Okay. So nanti awak akan dapat A to the power of negative 1. So nanti bila kita dapat dia punya integrated rate law, you will get 1 over A. Is it? Ya kan je lah. Memanglah awak tak nak buat lagi integration ni. Waktu ni. A negative 1 over A times equal to 1 over concentrations A initial plus KP. Okay. So now, perlu tak lagi kita nak rearrange dia? Macam tadi kan sebab dia bergabung kan, nampak? Sekarang ni kita dah ada terasing kan? Yes.
Boleh tak terus kita plot je graph? Boleh. Boleh je. So kita plot lah graph kita. So graph kita sekarang, our y-axis kita is 1/AT. Our x-axis is time, and then we have this y-intercept. Our y-intercept going to be, kita punya slope positif atau negatif? Positive. Positif, maksudnya bawah lah. Positif. Yes. This is 1/A0. Means nanti awak punya slope adalah increasing macam tu. So this is going to be your positive k. Right. Okay. So now, kalau kita apply this, we take this integrated rate law equations and then kita substitute the T into T half, concentrations of A, T tukar jadi A0/2, kita akan dapat apa? Dia punya half-life dia. So katalah mana tadi? 1/A0/2. Ni kita substitute. Equal to 1/A0 plus K T half. So bila kita rearrange T half on the left hand side, then we'll get 1/K concentrations of A0. Okay, this is gonna be our half-life equations for second order reactions. Okay, so now awak tengok dekat half-life untuk second order. Dia akan depend on initial concentrations or not? Maksudnya ada perubahan tak awak rasa cara baca dia? Ada, okay. So dia akan ada perubahan lah. So kalau awak tengok sekarang ni daripada 3 half-life equations ni, zeroth and second order, dia will rely on concentrations. Tapi tak tahulah dari segi rely on tu, adakah sentiasa bertambah? Okay, awak kena bear in mind, graph yang kita akan dapat untuk half-life tak sama dengan graph untuk yang kita dah buat tadi ni. Okay, sebab sekarang ni kita tengok initial concentrations, dia nampak kat sini, dia adalah bahagi 2. Okay, dia kata half-life dia bila kita rely on concentration dia akan jadi bahagi 2. Means kalau kita compare, dia akan daripada besar, satu dapat besar, satu dapat kecil macam tu. Yang asal T1 kita dapat besar, T2 kita dapat kecil. Kenapa kita kena ada T1, T2? Sebab cara baca dia macam tu. Kalau awak rely only on the first T1, macam mana awak nak tahu dia ni zero ke first? Kita kena compare. Size dia sama tak? Size dia besar ke? Size dia kecil ke? Itu yang these equations nak sampaikan. Okay. Okay, Miss. Okay, Miss. Kalau untuk first order, awak tengok dia tak ada kaitan dengan initial concentrations kan? Yup. Okay. Tak ada. You must expect both T1, maksudnya both first half-life yang awak tengok, bila kita compare dengan second half-life, dia akan jadi sama. Kalau contoh half-life pertama adalah 50 saat, second half-life pun 50 saat. So dia size dia sama, means they belongs to first order reaction, macam tu. Kalau kita tengok T-half untuk half-life untuk second order, dia akan rely on concentrations, right? Initial concentrations awak. Yes. Yes, tadi A0/2 maksudnya T-half pertama besar, T-half kedua kecil. Tapi sekarang ni dia ada A0 kat bawah. Kita bayangkan awak letak 1, A0 awak 0.5. 1 bahagi 0.5, nombor dia jadi makin besar ke kecil? Besar. Kecil. Besar. Maksudnya sekarang conclusions yang kita akan dapat nanti bila kita compare first half-life dengan second half-life tu lebih besar macam tu. Dia punya relationship ni relationship dia lah. Yang ni mungkin half ke. So dia reduce by half. Besar kecil sama. Yang ni kecil, satu besar. Yang ni awak akan jumpa lah dekat dalam, tak muat. Besar. Okay. Clear ke?
Sebab kalau saya perasan dulu banyak problem dia tak faham half-life ni apa benda. Sebab nanti bila apply the graph, dia tak reti pun nak bagi conclusion tu. Senyap je. Saya tunjuk sikit lah. Okay, Miss. Kan zeroth order tadi kan? Zeroth order half-life ni, T half equal to A naught over 2K. Okay, let's say you have this graph. You have this graph. Okay, lepas tu awak pun plot graph lah. Katalah awak boleh bentuk nanti. Bentuk dia jadi macam ni. Okay, contoh. Ni lah bentuk half-life graph awak. Okay, half-life graph awak, dia mestilah dia against apa tau, saya tak ingat dah dia punya ni. Sekejap. Okay, ini adalah concentration time. Ini kat sini adalah your initial concentrations, right? Okay, let's say initial concentration awak adalah 1.00 molar. Kalau kita reduce by half, dia sepatutnya jadi berapa? 0.5. Okay, 0.5 lah kan? 0.50 molar. Bila 0.50 molar, dia akan bagi masa kat sini ni adalah time. Okay, kat sinilah awak dapat bacaan your first half-life. Your first half-life. Boleh? Hello? Yes, Miss. Okay. Kejap, saya rasa graf ni dia tak akan jadi. Dia patutnya kalau ikutkan second half-life kena reduce by 2. Maksudnya lebih kecil lah. Okay, mari saya lukis balik. Dia mesti jadi steep macam ni. Okay, contoh. Okay, bila daripada first half-life tadi 0.5, kita sekarang ni awak tak boleh rely only on the first half-life here. Macam mana awak nak tahu dia ni adalah zero first or second order? That's why kita kena buat another half-life. Another half-life tu dia must rely on your first half-life. Tadi first half-life kita reduce to 0.5 kan? Yes. Untuk tahu second half-life kita kena reduce from 0.5. Setengah daripada 0.5 berapa? 0.25. 0. Yes, 0.25. Let's say ini adalah 0.25 awak. 0.25 molar. So, bila kita tarik dia bawa ke sini nak tengok time. So, awak akan dapat a point here. So, kat sini pula. So, your T2 will be from here to here only. So, this gonna be your T half 2. Boleh? Boleh. So let's say T half 1 adalah 10 minutes. Sorry. Bacaan dia sini kosong. Ini kosong, ini adalah 10. So kita boleh kata kalau ini time ni dalam minit, berapa minit? 10 minit. Okay, 10 minit. Okay, 10 minit. Lepas tu T half 2 awak daripada 10 nak pergi ke 15. Berapa T half 2 awak? 5 minit. 5 minit. Okay, so T half 2 awak adalah 5 minit. So, sekarang ni kalau soalan minta half-life of these reactions, you must always take the first half-life lah. Sebenarnya, bukan ambil tambah 2 bahagi, tak. Ambil the first half-life tu. Boleh? Okay, Miss. The reason kita compare, kita just nak tahu what is the order of reaction. Okay, so now what kind of conclusions can be made if you compare these two value? T half 1 dengan T half 2, awak nampak apa dia punya ni? Siapa yang banyak, siapa yang sikit? Kalau tengok value, 10 dengan 5. T half 1. So kita boleh kata maybe dia adalah half daripada, T half 1 equal to 2 T half 2. Maksudnya ataupun nak kata macam itulah, dia bagi conclusion macam tu. Nak cakapnya dia adalah setengah kan.
Saya tak ingat lah macam mana dia. Ataupun awak kata 1/2. Sorry. T half 2 adalah Betul. half daripada T half 1, right? Conclusions kita. Betul tak? Okay. Yes. So, awak boleh buat conclusions. So, therefore, this is Zero order. zero first or second order reactions. 0. Zeroth order. This is zeroth order reactions. Kalau soalan minta half life, so awak kata half life of this reaction berapa? 10 ke, 15 ke, 12.5? 10 10 apa? minit. Minit. Okay, bila dah tahu T half, usually they can also ask you about the rate constant. Can you determine your rate constants from this graph? Not necessarily from this graph. Maksudnya dah ada T half. Kalau tengok this formula, boleh tak kita cari K? Boleh. Boleh. T half adalah 10 minit. 2 ni nombor je. A naught dah ada belum? 1. A naught Ada. nombor berapa? 1.0. 1 bukan yang tadi tu. Yang tadi tu sebab kita nak compare. So nanti substitute lah dapatlah K. Okay, Miss. Okay, right. So itu untuk zeroth order. Kalau first order, okay, first order kita, apa tadi formula untuk first order? Ln 2/K Yes. kan? Okay, still kita bila half-life graph, dia akan guna concentrations against time. Itu memang dia punya paksi dia. Concentrations against time. Okay, let's say time ni in minutes. Saya lagi nak tunjuk. Okay. Nampak ke sini. Okay, lepas tu kalau ikutkan dia mesti sama ke, bertambah ke, berkurang? Sama. Sama. Sepatutnya sama saja. Ambil saya try buat. Okay. Let's say kita punya initial sama, 1 kat sini. 1. So this is 1. Bila kita reduce by half, dia akan dapat 0.5. 0.5. So this is going to be our first half-life. T half 1. Okay, when we reduce this 0.5 to become 0.25. 0.25, then your second half-life will be from here to here. So you could see the size is approximately the same, right? Yes. Okay, so from Okay. here, nanti dia adalah value yang spesifik dia. What kind of conclusions can be made? Your T half 1 equal to Equals T half 2. Equal to T half 2. Therefore, this reactions is First order reaction. First of the first reaction. order reactions. First order reactions. Okay, let's say from here is 0 to 10, 10 to 20. What is your half-life? 10 minutes. 10 minutes. Can you find K? Yes. Yes. Are you going to use the graph or by using the formula? By using the formula. By using the formula. Okay, good. Then about second order reactions. For half-life second order reactions, you got 1/K concentrations of A naught. Okay, kalau kita plot the graph, concentrations against time, you must expect your conclusions gets your second half-life gets bigger or gets smaller? Bigger. Just bigger. Bigger. Okay. Kalau bigger sepatutnya dia lagi macam ni lah kan, lagi besar tu. So this gonna be your your initial concentrations reduced by half around here, 0.5. Jadi kita tarik, you'll get your first half-life. 0 to 10, let's see. And then when you reduce to another half of this 0.5, you'll get 0.25. Tarik. Besar kan? Betul tak? Dia akan dapat maybe 30 macam tu. So, this is your second half-life. Kalau kita tengok, 0 ke 10 dapat 10 kan? Yes. Kalau 10 ke 30 dapat 20. 20. 20. So, conclusions yang kita boleh buat.
Kalau kita compare T half 1 dengan T half 2, siapa lagi besar? T half 2. You have to. Yeah, betul. Maksudnya T half 2 bersamaan dengan 2 kali T half 1. Itu cara buat conclusions lah. Ni jangan hafal, ni awak kena tengok betul ke, make sense ke, sebab kadang-kadang awak tulis T half 2 kat sebelah. Kan? Kena tulis Yes, satu, barulah boleh buat final sentence. Therefore, this is second order reactions. Macam tu lah. Boleh? Boleh, Miss. Okay, right. Boleh Miss. So itu sahaja sebenarnya untuk awak punya ni. Selain daripada yang initial rate method tu, kita tengoklah sekejap lagi soalan tutor tu. Kalau awak clear benda ni, senanglah sebenarnya untuk awak proceed with this subtopic 1.1. Okay, jap saya tukar screen jap. Saya nak buka dekat mana kita panggil ni? Dekat laptop pula untuk tutorial.